Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN mendapat kerjasama penuh daripada polis bagi membentuk pasukan petugas khas untuk meningkatkan usaha membanteras ketirisan barang bersubsidi. Menterinya Dato' Armizan Mohamad Ali berkata, polis Diraja Malaysia PDRM akan memainkan peranan utama membantu KPDN memperhebat optiris. Beliau berkata, tahun ini optiris bukan sahaja tertumpu kepada minyak diesel, malah diperluas kepada barang keperluan lain seperti petrol RON 95, minyak masak paket 1 kg, gas petroleum cecair, LPG dan gula bertapis. Menurutnya, optiris sebelum ini terbukti berkesan dengan 6.4 juta liter diesel yang diseleweng dengan nilai RM 14.2 juta dirampas tahun lalu. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melancarkan program jualan rahmah Parlimen Santubong di Samariang, Kuching, 9 Februari. Turut hadir Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat yang juga Ahli Parlimen Santubong, Datuk Seri Nancy Shukri. Armizan dalam lawatan kerja ke Sarawak turut bertemu Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi bagi membincangkan pengedaran gas asli dan LPG. Katanya, sejak 1 Jun 2021, Kerajaan Sarawak mengawal selia sepenuhnya pengedaran gas di Sarawak selepas Ordinan Pengedaran Gas 2016 dikuatkuasa.